Saya, saya geli dia punya kaki mereka ni nanti tegak-tegak ni biarang haa tu pulang macam mana kita selesa eee oh, okey okay. uh, kepek kepek pegang pegang jangan bagi dia kepek awak ni tu haa dia tu dah selamat dia tak boleh nak kepek dah. dia tak perlu genggam kuat dia free je okey haa oh, macam tu dia pegang dia Alright, hari ni saya nak belajar macam mana nak menternak lobster air tawar. Untuk trip pertama ni saya just nak fokus untuk pastikan lobster yang bakal saya bela kekal hidup. Sebelum saya nak share apa yang saya dapat hari ni, first kita tengok jalan-jalan dulu. Ha, saya nak cuci mata dulu tengok macam mana orang menternak ni. Kawasan ni baru tau. Dia orang tak boleh set up lagi tapi cukup lah untuk saya cuci mata nak tahu bentuk macam mana saya akan gunakan sebagai saya punya kolam menternak lobster ni. Tapi saya plan macam saya tertarik pada yang bertingkat macam ni. Tapi saya tak naklah macam dia orang ni. Dia orang ni dah macam commercial Saya nak saya buat sendiri. Hobi-hobi dan makan kat rumah. Tengok sini dia ada teratai lepas tu dia ada pokok ni hydrilla bukan pokok rumpai. Rumpai hydrilla ni. Dia boleh jadikan makanan dan juga memudahkan penjagaan kita punya kolam nanti. Okey. Ini kolam pakai canvas. Saya plan nak pakai benda ni. Saya tak nak asing-asingkan saiz-saiz lobster ni. Saya nak bela semuanya dalam ni. Disebabkan saya tak nak buat secara komersial, saya je nak pastikan dia hidup dan boleh membesar dan membiak. tu je. Kemudian saya akan makan. Saya akan buat pelbagai saiz rumah kat sini. Macam tu ada satu rumah-rumah tu kan. Saya ada rumah besar, kecil, sederhana. Akan susun-susun dalam ni. Dan saya punya aeration kalau ikut yang saiz ini, dua aeration ni dah cukup. Kocakan permukaan air tu akan membuatkan oksigen diserap dalam air. Dan kalau ada air tu mengalir lebih cantik. Tengok seekor lobster ni, dia tengah memanjat tube host tu. Ha, jadi kalau bila saya nak pasang ataupun nak uh, set up saya punya aeration ni, pastikan saya punya tube tu ke atas dan tengah. Jangan pergi letak tube ni tepi ni, nanti dia akan panjat dan dia akan keluar daripada saya punya basin ataupun saya punya kolam nanti. <tongan> Tinggi tu panjat tu. Tak tu, Ah ha, kan jatuh. <tongan> Untuk pastikan saya punya kondisi air bagus, sebaiknya saya ada test kit sebagai beginner lah. Contohnya kalau saya nak cek saya punya pH berapa Biasanya kalau pH kita perlukan dalam 7 hingga ke 9 pH untuk air kita Untuk kita punya TDS Total dissolve solid kita dalam 200 hingga ke 600 ppm Ammonia kena kurang ha, maksimum 0.5 Terbaik 0 ppm Suhu air yang optimum pula dalam 25 darjah celsius hingga ke 30 darjah celsius Kalau tak jaga benda ni, senang mati gudang kita Sekarang nak kenal jantina dia Okey, okay. untuk untuk kenal jantina ada beberapa kaedah lah Antara dia tiga atau empat kaedah Tapi yang biasa yang kita guna Pertanak guna dua kaedah Yang pertama melalui spade Melalui spade ni Biasanya dia mencecah usia ke induk lah Maksudnya yang tiga inci ataupun dua inci setengah ke atas Kalau anak mana kita tak dapat beza Sebab spade dia masih sama jantina hmm. Kalau yang tiga inci macam ni Kita nampak perbezaan Yang pertama spade jantan lebih besar berbanding betina Okay. okay untuk saiz yang sama Yang kedua, sepit jantan dekat bahagian speed ni tepi ni dia ada calik merah Okey. Okey. ok berbanding yang betina oh, Tu. Okay. Ha, dia tak ada merah Okey. ha, sebab tu saya cakap usia yang mencecah ke usia induk maksudnya 3 inci ke atas sebab uh -huh. uh, kalau saya benih dua-dua tak akan keluar merah lagi maksudnya speed pun lebih kurang sama saiz dan merah pun tak akan keluar lagi Okey, okay, lah. itu yang pertama. Yang kedua melalui alat kelamin dia. Alat kelamin dia dekat bawah perut ni. So kalau kita tengok kaki yang pertama dia di bawah Ada timbul Kiri kanan eh? itu. okay. Tu ada timbul ha. kiri kanan Haa kiri kanan itu. Okay. Okay. Itu, itu untuk jantan Ni jantan Haa Oh tu alat kelamin dia Ya yeah. Kiri kanan timbul tu Ya yeah. Kaki belakang hari. Kalau betina Tak ada kat sini kan So tak ada kaki ketiga Satu dua tiga dia ada macam bulat Dekat Kisah situ kosong, eh? Ada bulat ha, kosong kiri kanan tu itu betina. Yang jantan dia ada timbul. Kaki bawah. Kaki yang pertama dari bawah. Kalau kaki ketiga dia tak ada. Okey, yang betina dia akan ada bulat. Kaedah yang ketiga, dia segi perut dia. Perut dia. Okey. Nampak perbezaan tak? Okay. Kalau tengok isi dia lebih kembung lah Masa oh, isi ah, banyak Kalau ah, tengok space tepi ni ah, Space ni lebih sikit Berbanding ah, yang betina Space ah, dia ah, banyak ah, Sebab ah, betina dia akan kenon telur ah, Jadi isi dia ke dalam okay. Ini untuk saiz induk lah Boleh kita dapat perbezaan Kalau benih memang tak nampak sangat Ok, Bismillahirrahmanirrahim So, yang ada kat depan ni Boleh dikatakan ini adalah wad bersalin Dan juga kita punya tangki pembesaran lah Ada orang tanya dengan saya Kenapa uh, ibu bertelur, induk bertelur perlu diasingkan Tak boleh ke sekali? Ok, jawapan dia kalau kita tengok andai kata kita biar sekali Kita risau ibu ibu yang bertelur ni diganggu oleh jantan Yang masih lagi nak mengawan Ah, oh. Jadi, kalau dia stres, dia akan buang telur lah. Oh. Jadi, cara yang terbaik adalah kita asingkan uh, setiap induk yang bertelur tu dalam setiap satu bekas sehinggalah anak tu matang turun sendiri. Maka, baru anak tu kita pindahkan ke dalam setiap bekas ni. Oh. Ah, jadi, yang ada kat depan ni semua, yang ada ni adalah induk-induk yang sedang bertelur lah kalau kita tengok. Ah, kalau waktu siang, memang jarang susah sikit kita nak tengok sebab dia akan duduk dalam perumah dia lah. Dalam ni, dia akan aktif malam-malam lah. Okay. Ini pula rupa telur tu bila dah umur 5 minggu. Nampak sesungguh dia sikit keluar kan? Kalau dah 6 minggu, dia dah ready dah untuk turun daripada induk dia. Nampak tu? Ini kalau dia libas ni, habislah terkeluar tertelur Terkeluar bersepah lah anak-anak dia ni kalau dia libas ekor ni. Lepas tu dia pegang macam ni. Bila anak dia dah turun, dia dah besar sikit. Tengok. Dia ni semua sama umur tapi ada yang besar, ada yang kecil. Don't worry. Ending dia semua akan besar insya Allah. Sebenarnya banyak lagi saya kena belajar. Tapi untuk first time untuk saya just run untuk pastikan saya punya binatang, saya punya lobster yang hidup, saya rasa boleh dah nulis kadar ini dulu. nanti lepas ni saya akan belajar lanjut. Kalau korang nak belajar dengan dia orang, dia orang memang ada buka kelas ataupun kursus lah untuk siapa yang nak betul-betul belajar mentenak lobster air tawar ni. Kelengkapan untuk start mentenak lobster pun dia orang ada buat juga. Macam ni dia ada jual tangki, yang ini dia ada bagi makanan, pellet punya, pellet beberapa jenis pellet yang berbeza dia punya kandungan protein, adalah dia punya bakteria, pemula bakteria dia. Dah dapat knowledge, saya dapat pula lobster butter. Ya Allah, sedap betul. Alhamdulillah. Penyedia lobster pula tu cerita lain lah. Itu tu, tu saya bela. Okey sekarang saya dah sampai kat rumah dan plan saya nak letak, nak bela lobster tadi tu dekat sini. Eh, area sini. Saya tak pasti lagi macam mana tapi saya nak buat dua tingkat. Dua tingkat punya apa ni kita panggil perumah. Dia punya tempat bela lobster tu. Dua tingkat. Saya akan frame pakai frame C channel. Ni contoh ni saya akan beli lain lah ni. Sekejap yang ini. Ni barang saya lebih hal-lebihan ni. Okay. Saya akan pakai C channel ni. Okay. Kuat sikit. Buat kat sini. Saya tengah fikir lagi sama ada saya nak memanjang dua tingkat ataupun tak payah just besar dua tingkat je. Kalau boleh nak bela banyak sikit supaya saya boleh selalu makan udang ni. Sini boleh bela udang eh lobster. Kat sini boleh ternak ikan. Okey. Maybe campur dengan aquaponik kat sini. Lepas tu pula semua sistem ni semua akan dipowerkan oleh solar saya. Saya punya solar saya kat situ baru buat baru buat sikitlah. Nanti saya tunjuklah macam mana saya buat sistem solar ni. Kemudian saya kena beli apa dia punya kena buat frame dulu untuk gantung letak solar panel kat atas bumbung saya tu. Untuk knowledge basic tu boleh kata saya dah dapat dah bolehlah bolehlah faham sikit saya rasa saya boleh start mula untuk menternak tapi bukan sekarang saya kena buat dulu dia punya dia punya perumah dulu baru lepas buat perumah saya akan pergi sekali lagi tapi yang besar sikit yang banyak sikit uh, dia punya benih benih dia punya anak-anak semua banyak sikit nanti saya akan ambil dia punya apa akan ambil stok lobster yang kecil-kecil ni Kemudian baru masuk kat sini. Sebelum tu saya kena buat dia punya ni dulu. Tapi tu lah kemudian. Saya just nak belajar je dulu hari ni. Saya dah adalah belajar sikit online dekat YouTube-YouTube orang. Tapi syok sikit kalau pergi depan-depan ni. <laughs> saya pergi tengok pegang lobster tu. Tengok dia punya lobster yang dah ada telur. Lepas tu ada lobster yang anak tu tengah teruk. Tengah turun daripada dia punya perut dia. Ada level-level dia dia punya dia punya apa tingkat-tingkat dia saya tak target untuk komersial tapi saya akan target buat DIY saya ni untuk hobi dan sebagai saya makan sendiri. Biar dia secara natural dan membiak dalam tu. Tengok macam ni. Okey, jelah saya harap saya punya perkongsian ini bermanfaat. Jangan lupa follow Brani buat, subscribe YouTube Brani buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.